Para mana oh? Duduk dosa. Dul Philippines pinya. Papaya. Buwan. Banang ciri. Guava. Para mana no? Pinya, papaya, ciri. Buwan. Sekarang foto. Taong gulaman nata di koko oh daw kini mulai ciri. Ini mo i. Payas ni. Payas. Nata. Pinya. Arah mana oh? Duduk dosa. Dul Philippines pinya. Papaya. Buwan. Banang ciri. Guava. Arah mana no? Pinya, papaya, ciri. Buwan. Sekarang foto. Taong gulaman nata di koko oh asa ke toko chili ba no susara daw kini mulai ciri. Ini mo i. Payas ni. Payas. Nata. Pinya. Ibu.